thank you Saka agung para ambia menyelamatkan umat mesti sepenuh daya walau dicaci jua dihina tidak akan memadam bara cinta Segala-galanya Malaysia melestari gerakan dakwah menyatu memandu ummah menyebar risalah nubuah yayasan dakwah Islamiah Malaysia medan sinergi dan ukhuwah. Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim ialah sebuah badan amanah yang ditubuhkan pada tahun 1974 dan telah diilhamkan oleh Perdana Menteri Malaysia yang kedua Allahyarham Tun Abdul Razak Hussein bagi mengembangkan agama Islam dan amnya dalam bidang pendidikan, sosial dan kebajikan. Yadim didaftarkan di bawah Trust Incorporation Ordinance 1952 yang bertanggungjawab secara langsung kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Badan dakwah ini terdiri daripada lima sektor yang berfungsi sebagai penyelaras NGO Islam di Malaysia. Pada masa yang sama, Yadin yang mempunyai sembilan signature program yang tersendiri menjalankan operasinya dengan memfokuskan kepada bidang dakwah, pengkaderan, pendidikan, sosial serta kebajikan. Untuk mencapai tujuan tersebut, Badan dakwah ini akan berpandukan kepada visi, misi dan teras yang berikut. Visi, peneraju gerakan dakwah di Malaysia secara inklusif dan bertindak sebagai badan dakwah bertaraf antarabangsa. Misi, menyebar luas kegiatan dakwah menerusi kebajikan, pendidikan dan sosial untuk meninggikan matabat Islam dan kesejahteraan ummah. Teras Yadim yang pertama melahirkan pendakwah Islam yang berpengetahuan dan berkemahiran berasaskan kepada kefahaman model Malaysia. Kedua, menyelaraskan kegiatan NGO Islam dan rakan strategik dakwah dalam memasyarakatkan dakwah. Ketiga, menggalakkan masyarakat berlumba-lumba membuat kebajikan untuk memberi kefahaman, pengamalan dan penghayatan Islam dengan menjalankan kegiatan dakwah dalam aspek pendidikan sosial dan kebajikan. Yadim terus komited dalam menyebar luas dakwah melalui pelbagai platform sama ada secara fizikal, maya atau penulisan dengan menerbitkan karya dakwah termasuklah buku, majalah dan jurnal. Dengan operasi di ibu pejabat Putrajaya dan mempunyai cawangan di seluruh Malaysia termasuklah Sabah dan Sarawak. Hari ini Yadim terus maju ke hadapan dan mengorak langkah dengan merangka pelbagai kegiatan dakwah melalui pelbagai pendekatan termasuk kerjasama dengan rakan-rakan strategik. Subhanallah, di tangan saya ada sebuah naskah uh, daripada Profesor Emeritus Datuk Paduka Zakaria Setapa yang merupakan mantan dekan Fakulti Pengajian Islam dan penyandang kursi Syekh Abdullah Fahim di Institut Islam Hadari UKM. Betul. beliau berkhidmat 41 tahun dalam bidang akademik pengkhususan tasawuf, akidah dan pemikiran Islam. Masya-Allah, ini orang cendekiawan yang hasilkan buku Menusi Yadim. Dan bersama saya sekarang ni, yang di kat depan ada cop ni. Ha, Sebenarnya, nama dia adalah <laughs> Muhammad Syafiq bin Saleh, merupakan penolong pengarah Da'i Muda Yadim, bahagian penerbitan Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia. Selamat datang. Terima kasih. Syafiq. Syukur Alhamdulillah. Jadi, kita tengok, oh, ini buku -buku dah tengok buku-buku dah kita dah boleh rasa dan ni nak bercerita tentang apa ni kan. Hmm, betul. Ada komik pula kat situ. Betul. Ha, ini apa benda tak kena ni kan. Betul. Komik pula hari ya, ada, ini. Jadi, ada. sebenarnya kita nak bercerita tentang Yadim di pesta buku antarabangsa Kuala Lumpur yang akan berlangsung pada 23 Mei betul? Betul. Ha, jadi kita dah alam-alam cakap tentang pesta buku mungkin boleh kongsi sikit penglibatan Yadim ni di pesta buku macam mana? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah tahun ini Yadim uh, merupakan tahun yang kedua kami terlibat dalam Pavilion Al-Falah iaitu kami bersama dengan agensi-agensi agama di bawah Pejabat Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Seri Naim dan kami banyak fokus kepada penerbitan buku ilmiah bahan bacaan kanak-kanak seperti komik uh, dan ini juga iya, ini dia. ini buku dia silakan Baik. dan apa yang bagi best sekali buku sirah nabawiyah kami ini juga adalah salah satu buku yang terlaris yang kami banyak ulang cetak dan alhamdulillah fokus kami untuk pada tahun ini di Rewai Yadim, kami nak bawakan satu buku iaitu akidah dan tasawuf ahli sunnah wal jamaah pegangan dan penghayatan. Mm -hmm. Itu yang kita nak bawakan dan insyaallah pada tahun ini kat dan PBKL tahun ini di PBN Al Falah kita akan lancarlah lancarkan buku akidah dan tasawuf ini insyaallah. Baik masyaallah alhamdulillah. Jadi kita sebenarnya nak tengok uh, kita beri tumpuan pada buku-buku yang ada depan mata. Ni mungkin uh, tuan boleh sentuh sikit antara buku-buku yang ada ni dan perbandingannya oh. lah. Okay, uh, yang ada di pasaran. Mana satu buku yang nak sentuh ha, so dulu? So kita sentuh uh, tentang buku akidah dahulu. Ha, okay, allah silakan tuan Syafiq. Okay baik. Um antara ke keistimewaan uh, pendekatan buku yang ditulis oleh Profesor Emeritus uh, Dato' Peruka uh, Zakaria Stapah, beliau men uh, menulis melalui pendekatan uh, dua pendekatan yang sangat luar biasa iaitu uh, pendekatan yang menggabungkan dua orang kata disiplin ilmu yang sangat besar iaitu akidah, akidah dan tasawuf. Baik. Dan dalam satu kerangka yang sangat baik yang kita perlu fahami itu ilmu ahli Sunnah Wal Jamaah. Sekarang kita mungkin kalau orang tanya kita kan kita akan tertanya-tanya uh, apakah itu ahli sunnah wal jemaah ia terlibat dengan sebagai apa dan sebagainya namun saya nak mengajak kepada semua penonton di luar sana untuk kita faham bahawa akidah yang sedang kita anuti sekarang adalah beradiran al-asyairah dan al-maturidiyah jadi buku ini membincangkan sangat baik kepada orang di luar sana untuk dapatkan baca bahan bacaan iaitu dua bahagian yang sangat besar iaitu akidah dan tasawuf. Hmm. Jadi ini di antara subtopik-subtopik yang dibicarakan dalam yang dikupas oleh Profesor Zakaria Stapa ini adalah pertama tentang bab akidah iaitu pengkuhan pegangan akidah kita dan yang kedua tasawuf dalam penghayatan ahli sunnah wal jamaah. Dan banyak diceritakan tentang konsep kefahaman sunnah wal jamaah itu sendiri, mm. metod, uh, ciri-ciri aswaja itu sendiri dan prinsip prinsipnya Manakala untuk tasawuf pula, uh, buku ini mengupas tentang disiplin ilmu tasawuf itu sendiri dan tabi'i iaitu hakikat uh, manusia itu yang terdiri daripada uh, jasad dan roh dan ada juga yang paling menarik diketengahkan oleh Profesor Zakaria Stapa iaitu Allah Subhanahu Muhammad tentang uh, meditation yang meditasi uh, meditasi yang ha? Bagi kita, kita lihat sebagai secara zahir nampak macam biasa-biasa. Namun, dia ada kesan kepada akidah kita sekiranya kita mengamalkan pendekatan barat tersebut. Hmm. Jadi saya kira uh, buku akidah dan tasawuf ini sangat kita ambil uh, perlu perlu ambil berat supaya bahan bacaan kita menjadi bermutu dan kita tidak mudah terpesau dan terpengaruh dengan ajakan-ajakan di luar sana macam tu. Paling penting menjaga syariat kita. Ya betul tak, betul. tergelincir. Tak sebab tergelincir. garisnya adalah terlalu nipis dan halus. Betul. Kita risau kita terlepas akidah kita billahi min zalik. Okay, dan saya nak baca sikit daripada Mungkin surat 114 mm -hmm. uh, Ketetapan muzakarah fatwa kebangsaan tersebut Diperkukuhkan lagi dengan tujuh resolusi Konvensyen Akidah Antarabangsa 2014 mm -hmm. Saya baca sikit ya eh. Minta izin Akidah umat Islam di bumi Malaysia Ialah Akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah ASWJ mm -hmm. Yang berteraskan mahn hajj prinsip Ya tadi uh, Tuan Syafiq katakan Al-Sya'irah dan Al-Maturidiyah. Masya Allah. Padahal ya. dalam fiqhnya berpegang pada mazhab syafi'i. Betul. Melainkan dalam masalah ifta' uh -huh. serta tasawuf mengikut jalan Syekh Al-Junaid Al-Baghdadi uh -huh. yang muktabar termasuk dalam kerangka ahli sunnah wal-jamaah. Jadi kita nak ya. fahamkan mengapa masyarakat luar sana perlu memahami hubungan antara akidah dan uh, tasawuf. Ya. Baik. Uh, per, per, perkara pertama yang kita perlu faham akidah ni sebagai asas kepada pegangan akidah kita. So mana kata makna kata inilah panduan yang kita perlu ikut tata cara yang telah digariskan oleh Aran, al asyairah dan Al-Maturidiyah. Maka le tasawuf ni pula yang penting bagi kita adalah penyempurnaan terhadap pengamalan kita tersebut. Mana kata kedua-dua aspek ini saling melengkapi mana kata tanpa akidah seorang itu akan terpesong dan tanpa tasawuf keimanan mungkin kering dan tidak berakhlak maksud kata dia ber berpegang pegang akidah tapi orang mana kata bila mana dia tak berakhlak tu mana -man, kefahaman tentang tasawuf itu masih lagi kurang dalam seorang muslim itu sebut. jadi nak kata penting atau kita, atau tidak dalam memahami kedua-dua dikata ini iaitu akidah dan tasawuf ia sangat penting dan kita tak boleh tinggal salah satu of course lah untuk akidah tu kita tak boleh tinggal tasawuf juga kita perlu fahami dan perlu kita ambil ilmu tersebut sebagai penyempurnaan kepada uh, akhlak dan orang kata dalam kehidupan seorang muslim tersebut jadi saya kira uh, kita perlu memahami apa apakah, apakah itu konteks uh, akidah uh, sunnah wal jamaah dan tasawuf yang kita menggunakan pendekatan Imam Al-Ghazali saya rasa itu saja. Subhanallah, masya-Allah. Selain daripada buku-buku yang uh, diberikan di tumpuan tentang akidah dan tasawuf ada buku-buku lain juga mungkin mungkin kita boleh berikan tumpuan tapi pada masa yang sama kita nak menjalani kehidupan seharian kita pasti ada cabarannya lah dalam Betul. konteks hari ini ada macam-macam maklumat yang kita boleh dapati di media sosial Betul. secara online. Kadang-kadang kita pun uh, keliru uh, ini apa ahli sunnah wal jamaah ke bukan ke dan sebagainya. Jadi macam mana uh, jadi bersama dengan para apa ni bahagian penerbitan dan ahli ilmuan dan pendakwa-pendakwa ini nak menjadikan bahawa buku ini menjadi benteng untuk kita menghadapi cabaran-cabaran yang begitu halus, tipis dan nak merosakkan akidah dan usbilah mizali. Okey, baik. Allah Rasulullah Nabi Pertama, kita perlu faham dan yakini bahawa uh, setiap keraguan yang kita kita hadapi itu, kita perlu tangani dia. Hmm. Mana kata, mana kata macam mana kita nak mencari kesedaran terhadap isu-isu atau ancaman-ancaman yang berlaku terhadap diri kita. Pertama bahan bacaan iaitu ilmu pengetahuan boleh menjadikan bahan uh, ilmu pengetahuan boleh menjadikan benteng untuk kita menghadapi ancaman-ancaman tersebut. -ancaman jadinya seperti yang kita ketahui banyak ancaman-ancaman yang selalu menggugat kefahaman kita dalam konteks al akidah al-sunnah wal Jamaah ini yeah. yang kita perlu admit orang kata kita perlu recognize bahawa uh, Syiah, pluralism dan sebagainya itu sebagai ancaman kepada kita yang kedua kita perlu ambil pendekatan untuk ambil tahu ambil cakna tentang apakah akidah yang kita sedang anuti ini so cabaran sekarang ialah kita mendapatkan bahan-bahan yang berkualiti yeah. jadi kami di Yadim di bahagian penerbitan uh, Alhamdulillah berjaya untuk menerbitkan sebuah naskah yang sangat penting untuk kita dapatkan iaitu Akidah dan Tasawuf Al-Sunnah Wal-Jamaah, Pegangan dan Penghayatan. Dan apa yang kita perlu uh, teliti semula adalah uh, bagaimana bahan bacaan yang berkualiti menjadi penting dari segi kefahaman kita. Sekiranya contoh-contoh baca buku Akidah dan Tasawuf ini, ada sikit orang kata ketidak uh, fahaman tentang uh, dia boleh kita cari guru-guru yang berotoriti bukan sekadar bacaan menjadi orang kata kitab kiblat untuk yeah. kita faham namun guru-guru yang kita yang kita perlu cari dan kita perlu tekuni adalah guru-guru yang mahir dalam bab akidah dan tasawuf itu sendiri insya-Allah masya-Allah sangatlah bagus ya Sambil itu saya sedang membeli uh, buku dakwah keteguhan keteguhan majalah. rakyat Palestin ini majalah majalah betul majalah juga akan uh, didapati di pesta buku nanti insya-Allah dan daripada itu sebelum saya nak uh, sentuh kepada uh, apa ni situasi apa dia soalan-soalan yang lain ni kita Betul. ada buku apa lagi yang di sana kat sini kita ada buku sirah nabuya majalah dan kita ada komik Ini komik uh, bersiri sahabat hmm. yang mana kontennya tentang pembentukan akhlak kepada kanak-kanaklah dan so, ini paham macam yang banyak terlarif di uh, Reruai Yadin. Baik, Masya Allah. Jadi apa harapan Tuan Syafiq buat mereka yang sedang menonton ini ke Pesta Buku nanti? Ya, okay, harapan saya uh, kepada semua anda di luar sana, sila datang ke Pavilion Al-Falah dan kejungi Reruai Yadin Dapatkan buku, terutamanya buku Akhidat dan Tasawuf Paling penting untuk anda dapatkan. Dan untuk anak-anak, dapatkan uh, komik siri sahabat. Di situ bahan bacaan kita sangat menarik dan orang kata seronok dan best yang kita boleh dapatkan daripada uh, daripada insya-Allah. Ya, yeah, jadi anak-anak pun dapat bacaan yang patut Syariah, insyaAllah. InsyaAllah betul. Ada dua Syafiq bertugas tak? Biar tugas di sana insyaAllah Itu Allah. paling penting Sebab nanti ramai orang nak jumpa Itu saya dah tengok kat TV je lah Ya yeah, betul-betul uh, Di sana betul. nak buku Akidah dan Tasawuf Boleh Hari Sunnah Wal Jamaah uh, Pegangan dan penghayatannya Dapatkan daripada Zakaria Stafa Ataupun Profesor Emeritus Datuk Paduka Zakaria Setafah MasyaAllah Alhamdulillah Terima kasih hadir hari ini Berkongsi maklumat Bagaimana dapat manfaatnya Terima kasih InsyaAllah insya insya Kita jumpa insya lagi insya Allah. Anda, Kita jumpa pada Pesta Buku pada 23 Mei Betul Ya insyaAllah insya Dan insya insya beriak pun. seketika Terima kasih